Bismillahirrahmanirrahim. Encik Syarul Nizam bin Bahdirun. Ya, saya. Aku nikahkan dikau dan aku kahwinkan dikau dengan Nur Syakila binti Misnan yang berwakil bapa sebenarnya kepada aku dengan mas kawinnya RM626 tunai. Aku terima nikah Nur Syakila binti Misnan dengan mas kawinnya RM626 tunai. Sah. Alhamdulillah. Pemurah lagi maha mengasihani. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang memelihara dan takdir sekalian alam. Rahman Allah sejahteranya kepada Rasul utusan dan kepada kaum keluarganya seluruh sahabat-sahabatnya. Barang diberkati Allah bagi kamu kedua pengantin ini dan diberkati kecil-kecil kamu juga, serta dihimpunkan di antara kamu dalam segala kebajikan. Ya Allah, wahai Tuhan kami, tanamkanlah sifat berjinak-jinak mahmah dan kasih sayang antara kedua pengantin ini, dan tunjukkanlah mereka dalam takwa dan jalan yang benar, dan jadikanlah usia keduanya dalam kemewahan, kesejahteraan dan ketenangan jiwa, dan himpunkan keduanya atas kesepahaman dan kasih sayang yang berkekalan. Kamu dengan syukur dan menerima percobaan balak dengan sabar belaka, dan anugerahkanlah keduanya anak-anak yang soleh daripada jenis lelaki dan perempuan, hingga dapatlah keduanya menjadi anak. Direnjis-renjis iblis, kita bunyilah kawan. Air beras putih ditabur, disiram si air mawar. Direnjis-renjis iblis, kita bunyilah kawan. Air beras putih ditabur, disiram si air mawar. Direnjis-renjis iblis, kita bunyilah kawan. Air beras putih ditabur, disiram si air mawar. Baik, Assalamualaikum, selamat hari semua. Saya nak ucapkan selamat pengantin baru kepada Acu Nina dan juga suami. Semoga berkekalan bahagia sehingga ke jannah, insyaAllah. Amin. Selamat tengah hari kepada semua para jemputan yang hadir. Saya mewakili keluarga Misnan bin Haji Samian mengucapkan selamat datang, selamat menjamu selera, dan semoga majlis hari ini berjalan lancar, dirahmati dan diberkati. Dan kita sama-sama mendoakan kepada kedua mempelai semoga kekal hingga ke jannah. Sekian, terima kasih. Kalau abang nak dengar orang kecil Kelantan, kita ada. Nah.
Loh, aduh lari pula. Hari ini atas penerimaan pembantunya dan saya sebagai orang Kelantan ucapkan banyak-banyak terima kasih kerana mengundangkan dia semua. Assalamualaikum. Kami datang ke sini untuk Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah diucapkan kepada pasangan pengantin Encik Sarun Nizam bin Badirun serta pasangan beliau, kekasih hati beliau Nurul Syakila serta rombongan daripada Sanakan. Terima kasih banyak yang kami bagi pihak Bomba, Jabatan Bomba dan Pelamat, pada Bomba dan Pelamat Renggau mengucapkan segala tahniah selamat pengantin baru, semoga kekal hingga ke syurga insya-Allah. Dan apa yang kami harapkan adalah silaturahim antara Johor dan Sabah terus kita panjang-panjangkan, dan dengan keberkatan itu kita akan bertambah lagi kenikmatan, rezeki dan kerahmatan hidup insya-Allah. Jadi sekian tahniah sekali lagi kepada pihak pengantin dan juga kepada keluarga pengantin menerima menantu baru. Ya. Tahniah. Apapun yang baik itu milik Allah, yang lemah itu adalah daripada kami semua. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumpang di Palu, pengantin baru duduk bersanding, tersipu malu. Kumpang di Palu, pengantin malu, moga bahagia ke anak cucu. Palu, pengantin baru duduk bersanding, tersipu malu. Kumpang di Palu, pengantin malu, moga bahagia
bahagia ke anak cucu. Kami doakan moga berkekalan zaman sejahtera hingga akhir zaman. Kakak ipar saya yang betul-betul betul orangnya, terima kasih. Dan selamat pengantin baru kepada Syahrul Nizam dan pasangan. Semoga bahagia hingga ke jannah. And welcome to the family Syakila. Kasih tanda cinta pada Allah Maha Mulia, bukan sekadar yang diserang, tapi hati yang ikhlas pasrah. Pagi hening menyambut cahaya, takbir suci bergema mesra. Ayah tersenyum, ibu berseri. Selamat pengantin baru daripada kami semua daripada apa? CTP. Syakila dengan pasangan dia selamat baru. Semoga berjalan hingga ke ayat lah. InsyaAllah. Amin. Pada pengantin lah, lelaki dan perempuan, dan semoga kurniakan apa nak lah semua kan, dan moga sampai ke akhir hayat kepada ibu bonda dengan ibu dan bapa bapa pengantin. Tahniah. Sudah diinai-inaikan, sudah diandam-andamkan, tanda pengantin berseri seri muka. Ini si darah jelita duduk beradat menanti bersama. Okey, memang tadi mula-mula sebab kita tak pernah cuba tau nasi tu. Cakap dengan anak, dek ambilkan mak nasi sikit, mana rasa sebab first time. Tapi alhamdulillah. Memang kalau Mak Lela nak buat kerja kahwin atau Mak Lela nak kahwin, Mak Lela ambil lagi. Okey, tahniah, terbaik. Kita boleh ambil lagi kahwin raja. Dah. Terima kasih kepada mama dan bapa daripada keluarga Sabah yang hadir jauh datang. Terima kasih. Jangan sedih, Bah. Jangan nangis, Bah. Jangan sedih, Bah. Jangan nangis. Pengantin perempuan
perempuan dan wakil kepada semua wakil kepada pihak lelaki itu dari Sabah. Terima kasih kepada mereka sebab sanggup datang ke sini untuk meraihkan kami berdua. Terima kasih juga kepada pihak perempuan kerana sudi menerima kami dengan baik. Sekian, terima kasih.